Cars at night, they always look like yours, fading into and out of street lights. Cars at night, they always look like yours, I'll always look twice. Amir Syafiq bin Adham. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku Aisyah binti Yusuf dengan mas kahwinnya RM1,000 tunai. Aku terima nikahnya Aisyah binti Yusuf dengan mas kahwin RM1,000 tunai. Sah. Alhamdulillah. Dah. Dah. Sah.